Hey korang, nak cari aircon spare part? Jom datang ke Thermoworks. Kita ialah One Stop Spare Part Solution. Of course, di sini kita ada semua type Daikin aircon. Ada wall mounted inverter, non-inverter, kita semua pun ada. Lagi ceiling tested untuk pejabat atau kilang, kita pun ada. Selain daripada Daikin aircon, kita pun ada Daikin spare part seperti indoor PCB, outdoor PCB dan VRV PCB. Selain daripada PCB board, kita juga ada indoor fan motor dengan outdoor fan. Nak cari thermistor atau sensor semua boleh dapat di sini. Kalau korang nak cari gas dew point 410, 22 dan 32, semua pun boleh dapat di sini. Kita juga ada motor, kompresor dan pelbagai spare part lain. Nak cari Daikin spare part? Jom tekan WhatsApp below.